bab as-sadisu fi uzlati. Bab yang ke-6 pada menyatakan uzlah, yakni bersunyi daripada bercampur-campur dengan manusia dan menjauhi akan dia, dan di dalamnya itu 2 fasal. Ya, dalam bab yang ke-6 ini khas membicarakan bab uzlah. Uzlah ini artinya kan mengasingkan diri dari bercampur dengan orang ramai. Jadi uzlah ini duduk mengasingkan diri daripada orang ramai. Kerana apa? Kerana dia takut dia buat jahat kepada orang ramai, ataupun kejahatan orang ramai takut mengenal kepada dirinya. Jadi uzlah ni ada menyendiri, ya. Dalam bahasa yang lain berkhalwat. Cuma khalwat kita di Malaysia maknanya lain. Bila berkhalwat tu bersunyi dengan orang yang bukan mahram, ya kan? Sebenarnya zaman dulu uzlah ni pun dinamakan juga berkhalwat. Berkhalwat artinya bersunyi diri untuk beribadah kepada Allah. Itu mafhumnya yang asal. Orang yang bersunyi diri dengan Allah untuk beribadat kepada Allah. Sekarang ini bukan. Makna berkhalwat dia kena tangkap pasal berkhalwat. Berkhalwat itu apa? Bersekedudukan dengan perempuan yang bukan mahram, dua-duaan di tempat yang tertutup, ya kan? Itu makna khalwat. Khalwat zaman dulu itu artinya bersunyi diri untuk beribadah kepada Allah. Baik, dalam uzlah ni ada 2 pendapat ulama. Ada pendukung, ada yang tidak setuju. Sebenarnya dua-dua betul pada tempatnya. Yang mendukung supaya beruzlah itu terutama daripada kejahatan yang sangat banyak, itu ini dan sebagainya, supaya kita tidak terkena percikan kejahatan-kejahatan yang ada. Yang menyuruh bergaul dengan orang ramai, bergaul itu artinya macam kita ni bergaul lah. Saya bergaul dengan tuan-tuan perempuan, saya bagi ilmu kepada tuan-tuan dan perempuan, saya boleh pahala. Kalau saya beruzlah, guru-guru semua beruzlah, siapa pun tak nak mengajar, atau siapa yang nak bagi bimbingan kepada masyarakat. Jadi bila disebut beruzlah itu daripada yang tidak baik. Bila disebut elok bercampur dengan orang ramai, seperti orang yang memberi ilmu atau orang yang belajar ilmu. Kalau orang yang jahil tidak belajar pada orang yang alim, bila dia dapat menghilangkan kejahilan dia kena bercampur dengan orang ramai. Tapi jangan bercampurlah dengan bab bola, bab wayang, bab riba, itu janganlah. Maksudnya macam tu. Jadi antara 2 pendapat ulama ni kedua-duanya betul. Jadi tidak mutlak. Bila ada ulama yang mendukung baguslah kita beruzlah, artinya mengasingkan diri daripada hal-hal yang tidak baik. Kalau ada ulama yang berpendapat baguslah bercampur dengan orang banyak, artinya bercampur dalam mencari pahala. Tapi ada orang yang silap. Dia beruzlah ni mengasingkan diri, duduk seorang-seorang dia di rumah. Tapi depan dia ada TV, ada Astro, ada bahasa parabola. Sini apa nama parabola? Parabola juga. Channel satu dunia berapa puluh pun di bawah jari dia. Nak Cina apa namanya, California Amerika England mana, semua di tangan dia. Tapi dia tak nak turun kita bergaul dengan manusia. Dia nak beruzlah dalam diri. Tapi televisyen semua channel ada. Yang itu bukan beruzlah, itu menumpu perhatian nak menonton. Kadang-kadang dia silap. Kalau kata dia tak turun ke masjid, pasal apa? Nanti di masjid dia nampak kemungkaran, dia tak boleh nak tegur, dia kata. Itu yang duduk di rumah. Tapi pekan hari-hari pergi. Pasal apa? Yang masjid dia tak pergi, pekan dia pergi. Pekan lagi banyak dia punya maksiat. Jadi uzlah ni, kata para ulama yang mengambil jalan tengah, ini yang paling tepat. Sekurang-kurang bagi kita ada uzlah nafsiyah, menyendiri secara jiwa kita.
Maksud menyendiri secara jiwa bagaimana kita hanya bergaul dengan manusia pada batas-batas yang dibolehkan oleh agama. Yang tak boleh kita tak mau. Kemudian kita beri dalam masa kita yang banyak 24 jam, paling kurang 1 jam, 2 jam atau 3 jam untuk menyendiri berbuat kebaikan. Sama ada itu di tengah malam, bertahajud, membaca Al-Quran, mengarang kitab, berzikir. Kena ada yang hari-hari. Jangan kita ni kira bersama orang ramai sahaja. Kena ada masa kita bersama dengan Allah, 1 jam kah, 2 jam kah. Macam itulah yang dimaksudkan dengan uzlah syu'uriyah, uzlah nafsiyah. Jadi beruzlah untuk masa tertentu untuk bersama dengan Allah. 1 jam pada waktu malam, 2 jam pada waktu malam, lepas itu bersama balik dengan orang ramai. Artinya ada uzlah kita juga. Tidak dalam arti kita beruzlah ni duduk di ujung di atas bukit mana, di hutan mana, dia tak tahu dengan dunia manusia. Kesianlah, kesian anak-anaknya nanti macam mana dia nak mengaji. Kesian orang ramai, takut ilmu yang ada pada dia tak sampaikan kepada orang, ya kan? Dan satu lagi penyakit bagi orang yang beruzlah ni, takut timbul satu penyakit, orang ramai dah rosak, aku seorang baik. Yang ni pun penyakit yang besar. Siapa yang berasa demikian, dia telah merosakkan uzlahnya, merosakkan diri. Orang ramai yang rosak dah, sana sini rosak semua. Saya betul, saya seorang-seorang, saya elok. Bermakna dia mengaku ujub, dirinya baik, orang ramai rosak. Dalam hadis Nabi, man qala halakan nas fahuwa ahlakuhum. Itu hadis Muslim. Barang siapa yang berkata orang ramai setelah binasa, maka orang yang berkata itulah orang yang paling binasa. Jangan cakap macam itu. Bila kata orang ramai binasa, aku tak binasa, itu yang ditakuti paling binasa. Jadi para ulama menggariskan pula, kalau dia berkata yang demikian pun biar dengan rasa kesihan, bukan dengan rasa aku bagus orang rosak. Orang ramai rosak, karena itu kita kena turun padang, kasihani mereka, bantu umat Nabi Muhammad supaya mereka mendapatkan pahala daripada Allah. Nah, jadi kefahaman-kefahaman yang mesti wujud lebih dahulu sebelum kita membaca bab uzlah ini, supaya jangan ditafsirkan uzlah ini kepada menuding orang ramai rosak, dia seorang baik dan dia tak mau memberikan bakti ataupun khidmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak? Tak boleh tak? Bab yang ke-6 pada menyatakan uzlah, yakni bersunyi daripada bercampur dengan manusia dan menjauhi akan dia. Dan di dalamnya itu ada 2 fasal. Al-fasl al-awwalu fi naqlil mazahib. Fasal yang pertama pada menyatakan nakal dan memindahkan, menyalinkan di sini, mengkopikan di sini daripada beberapa mazhab ulama tabi'in, padahal bersalah-salahan mereka itu di dalamnya. Maka kata setengah ulama bahawa menjauhi akan bercampur dengan manusia itu afdal daripada bercampur dengan manusia. Dan memilih akan perkataan ini kebanyakan orang yang abid dan orang yang zahid, seperti Sufyan As-Sawri dan Ibrahim bin Adham dan Daud At-Ta'i dan Fudail bin Iyad dan Sulaiman Al-Khawas dan Bishr Al-Hafi rahimahullah ta'ala. Itu semua nama ulama-ulama sufi yang memilih untuk beruzlah dan mengatakan beruzlah itu lebih afdal daripada bercampur dengan orang ramai. Dan kata kebanyakan ulama tabi'in bahawa bercampur dengan manusia itu terlebih afdal. Ini sebalik pendapat tadi. Dan bersunyi sendirinya, karena yang demikian itu
bertolong-tolongan pada berbuat ibadat yang kebajikan. Jadi senang nak berbuat ibadah, tapi seorang-seorang dia lah. Ini ada juga pendapat yang mengatakan bercampur itu lebih afdal. Karena itu bertolong-tolongan dengan berbuat kebajikan. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Artinya bertolong-tolonganlah oleh kamu atas berbuat kebajikan dan atas takut akan Allah Ta'ala, dan jangan kamu bertolong-tolongan atas berbuat derhaka dan atas berbuat zalim. Karena itu kebanyakan ulama memilih pendapat yang kedua ini, lebih afdal bercampur dengan manusia, karena bertolong-tolongan membuat kebajikan. Sama ada belajar ataupun mengajar ataupun membuat apa-apa kebajikan di masyarakat, itu afdal. Ala kulli hal, ini pendapat berbeza antara ulama. Sehingga ulama-ulama ahli sufi pun sebenarnya banyak juga yang ikut elok bercampur. Karena setiap ada murid yang datang kepada guru yang mursyid, apabila murid itu sungguh-sungguh nak mengaji, nak minta dibimbing oleh guru yang mursyid, guru mursyid tak boleh tolak dia. Tak boleh tolak. Pasal apa dia kata tak boleh tolak? Pasal ini amanah daripada baginda Rasulullah SAW. Yang guru mursyid itu sendiri dulu, kalau guru dia tak didik dia pun tak jadi elok. Yang dia jadi elok ni macam guru dia dulu pun nak bercampur dengan dia. Tu yang dia jadi guru yang mursyid. Kalau guru dia dulu buat keras, aku tak nak bercampur dengan manusia, dia pun tak jadi syekh mursyid. Karena itu syekh yang mursyid ni atas jasa gurunya yang mau bercampur dengan manusia. Kita tengok dalam sanad guru yang mursyid itu semua ada pesanan. Hendaklah kamu bersifat kasih sayang kepada orang yang menjadikan engkau sebagai syekh yang mursyid. Dia ada begitu semua dalam sanad-sanad kita. Itu pesanan guru sebelum kita. Ada jangan kita sombong. Aku nak berusaha, jangan. Siapa pun jangan main ke aku. Jangan. Orang main ni dia dah nak minta dibimbing, nak minta dibentuk, ya kan? Kenalah bantu dia. Seperti apa dulu kamu juga dibantu oleh guru kamu. Pada guru kamu dulu pun dia nak uzlah juga. Tapi dah kamu minta, dia pun lagi masak. Jadi kamu sekarang jadi syekh yang mursyid, murid kamu minta, kamu kena bagi masak. Mana boleh macam tu. Kemudian dalil mereka lagi bagaimana Nabi kita beruzlah itu mencukupkan modal untuk berdakwah. Itu yang beruzlah di Gua Hira, ya kan? Beberapa minggu, beberapa bulan beruzlah di Gua Hira, dah cukup bekal, baru dilepas, baru bersama dengan manusia. Jadi uzlah ni hari ini anggaplah sebagai pembentukan. Pembentukan. Masa pembentukan tu supaya dia elok boleh berperanan kepada orang ramai bila dah dibentuk nanti. Jadi banyak yang memahamkan uzlah itu seperti itu. Macam kereta lah. Kereta sebelum orang pakai dia kena uzlah dulu. Orang nak buat dia sampai orang boleh pakai, baru dia turun. Pakai pula, jangan pakai sampai dia berhenti mampu tengah jalan. Bukan macam tu. Kita pakai pun tiap bulan kena ada servis. Masuklah bengkel sehari ke 2 hari. Habuan nak tengok dulu tayar dia ke, apa pelak dia ke, apa. Dia kena berehat dulu barang. Memang kereta kena pakai, tapi dia kena berehat dulu lah, tengok dulu macam mana, bawa kepada pomen dulu tengok. Kadang kereta baru banyak tersadai dulu ya, bukan kereta lama ya, baru pun pasal dia tak servis. Jadi begitulah. Jadi uzlah tu macam servis lah kita kata. Jadi kereta pun ada masa rehat. Jangan dulu guna sedia tak berhenti, dia kena rehat juga. Begitulah orang yang mengajar kepada orang, terutamanya dia nak kena ada uzlah, mengukuhkan dia punya
batin, mengukuhkan dia punya rohaniat. Dan sudah dapat dipastikan, tengok saja orang-orang yang hebat dalam dakwahnya, orang yang hebat yang berperanan di kalangan umat Nabi Muhammad ini, mesti orang itu ada sya'nun ma'allah, mesti orang itu ada bersama dengan Tuhan pada masa-masa tertentu, 1 jam, 2 jam dengan Al-Quran, dengan Qiyamul Lail, dengan zikir, dia mesti ada. Kalau tak ada yang tu, dia akan kekeringan minyak, kekeringan idea, dia tak boleh nanti, dia akan kehabisan. Karena dia tak memiliki sesuatu yang lebih. Macam mana nak bagi pada orang? Kita nak bagi pada orang ni, nak bagi ilmu pada orang, kita nak kena ada stok lebih, baru kita boleh bagi ke orang. Kalau kita ngam-ngam saja, macam mana bagi ke orang? Kita sendiri pun tak cukup. Karena itu, orang yang nak berdakwah, orang yang nak mengajar, orang yang nak berperanan di masyarakat, dia mesti ada hal dia dengan Allah, dengan uzlahnya. Tak mesti uzlah dia duduk di gunung mana apa semua. Tapi sekali-sekali boleh juga. Dia bersuluk seminggu kata bersama dengan syekh dia. Tak apalah. Macam kaita tadi lah. Obohol. Dia kan makan masak seminggu, ya kan. Lepas tu baru turun balik, baru dia elok balik ingin. Nah, dia kena fahamnya tu. Jadi ada keperluan kita kepada uzlah, semua perlu. Apakah lagi orang-orang yang mengajar, orang-orang yang berperanan di masyarakat. Jadi tengok saja siapapun orang yang berperanan di masyarakat, yang berdakwah, yang sukses dalam dakwahnya, yang mengajar, yang sukses dalam mengajarnya, yang mengarang, yang sukses dalam karangannya, yang diberkati oleh Allah. Orang tu mesti ada dia hal dia dengan Allah. Mesti ada masa dia dengan Allah, ada uzlah dia dengan Allah. Ada 1 jam ke 2 jam ke, itu habuan nak cas dia punya bateri dia. Kalau tidak, dia akan kehabisan bateri, kehabisan kemampuan. Nah, jadi ini perlu kepada uzlah. Cuma jangan difaham uzlah ni tak tahu langsung kepada hal orang ramai. Nah, itu mungkin juga seorang dua boleh macam tu. Karena dia yang ni orang yang macam ni, kalau dia zahir pada orang ramai, nanti dia cakap orang tak faham. Dia jenis cakap benda yang terlalu rahasia, terlalu sulit dan terlalu dalam. Jadi orang macam ni tak apa. Ini biar pergi duduk di bukit, kita apa? Kita jangan salahkan dia. Kalau perlu kita pergi jumpa dia, minta nasihat daripada dia. Ada juga orang-orang yang demikian. Bukanlah makna semua mesti turun padang. Ada juga orang yang boleh pulih telinga apa yang turun padang. Kadang tu guru besar jumpa ke dia boleh, bahasa kita pulih telinga lah. Tegak sepatah dua macam tu. Kadang yang bercampur dengan orang ramai ini tak aman daripada fitnah, tak aman daripada seperti ada kepura-puraan, seperti ada mengambil kira pandangan manusia ke atas dia. Jadi dia pun kalau dia lajak macam tu, takut dia hilang pahala. Kalau dia pergi kepada orang yang macam ni yang cerah, dia punya scan dia, mari-mari dia scan dah orang ni. Dia tegak lah yang ni lah, yang ni lah, yang ni. Macam dia belah tengah lah. Dia yang mengaku lah. Kena ada juga orang yang macam tu. Tapi maksudnya tidak semua orang mesti macam tu. Mesti ada orang tertentu juga yang rohaniahnya kuat, yang memang duduk situ lah, dia tak pergi ke mana. Kena ada. Tapi bukan semua ustaz mesti macam tu. Tidak. Siapa nak menyampaikan dakwah kepada orang ramai. Jadi martabat itu bermacam-macam, supaya kita jangan salah faham dalam bab uzlah itu. Seterusnya, dan adalah yang cenderung kepada perkataan ini Al-Imam dan adalah yang condong kepada perkataan ini, perkataan yang elok bercampur. Sa'id ibn Musayyab itu Sayyidut Tabi'in, wa Sya'bi, Imam Sya'bi, dan Ibnu Abi Layla, ini guru kepada Imam Malik, dan Hisham bin Urwah, Urwah anak Zubair, dan Ibnu Subrumah, dan Syarif bin Abdullah, dan Ibnu Uyainah, dan Ibnu Mubarak, dan Imam Asy-Syafi'i, dan Imam Ahmad bin Hanbal, dan beberapa jamaah daripada tabi'in dan lainnya rahimahumullah ta'ala. Jadi mereka ini lebih condong mengatakan
elok seseorang itu bercampur keladuk bersama dengan orang ramai supaya dapat menyampaikan ilmu kepada mereka. Kita pun kalau tutup guru sebelum kita pakai sembunyi belakang, tak ada lah kita tahu ilmu, ya kan? Jadi mereka itu zahir, maka kita pun dapat keberkahan daripada ilmu yang ada pada mereka. Jadi ini sebagai mukaddimah saja dulu tentang uzlah. Jadi uzlah satu keperluan dalam kehidupan kita beragama. Siapapun dia perlu kepada uzlah. Cuma uzlah itu bermacam-macam tingkatannya. Ada orang yang uzlah 100%, ada uzlah sekian peratusnya saja untuk pengukuhan kepada rohaniahnya. Ada uzlah sebagai persiapan untuk dia terjun ke masyarakat. Nanti kita akan baca orang yang menyuruh beruzlah pun dia akan cakap tafaqqah wa'tazil. Tafaqqah, mengaji dulu baru kamu beruzlah. Jangan ilmu tak ada terus beruzlah. Nanti yang datang kepadanya hantu, yang datang kepadanya jin. Jin pun datang kepada dia di atas bukit. Jin kata, bagi engkau sudah sampai ke martabat yang tinggi. Bagi engkau semua telah dihalalkan oleh Allah. Jadi dia tak mengaji ilmu. Dia kata Allah Ta'ala sudah mengangkat dia ke darjah yang tinggi dan sudah dihalalkan segala-galanya untuknya. Itu yang boleh buat apa-apa. Padahal yang datang itu bukan malaikat. Yang datang itu ialah jin yang jahat saja. Dia jahat. Dia datang pakai jubah, pakai serban, tapi jin jahat. Kalau guru tak ada, dia akan sesat. Jadi akibat daripada kejadian Isra dan Mi'raj. Kan Isra dan Mi'raj nanti kita berjalan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dipimpin oleh guru yang mursyid. Bila jin kah datang, Nasrani kah datang, Yahudi kah datang, dunia kah datang, apa saja yang datang, Jibril akan berikan panduan kepada Nabi untuk menghadapinya. Karena ini semuanya gangguan. Kalau Nabi kita berhadap kepada jin malam tu, tak sampai berbicara dengan Allah pada malam tu, tak melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak, jadi tu bumu saja. Jin datang ni dia ajarkan ilmu-ilmu rawatan, ilmu menggunakan jin. Akhirnya orang pakai datang ke dia, dia sembuh, disembuh sikit orang sembuh. Tapi dia tak sampai makrifatnya kepada Allah. Dia tak jadi bumu saja, tak tu saja sampai. Dia tak sampai. Karena dia terpengaruh dengan jin ifrit kan, tak ada guru yang bimbing dia. Karena itu orang yang beruzlah ni kan ada guru yang memimpin dia. Saja-saja yang ni menjadi orang yang lari daripada jamaah. Orang yang lari daripada jamaah itu yang sering dimakan oleh serigala. Wa innama ya'kulu dhi'bu minal ghanami al-qasiyah. Hanya saja yang dimakan oleh serigala daripada kambing itu yang dua seorang-seorang. Kambing ni ramai tu tang ni, ada seorang jauh sana, seekor jauh sana. Yang seekor tu yang diintip oleh serigala. Kalau kambing ni ramai banyak, dia tak mahu. Serigala pun kambing ratus, semua orang tepuk dia pun, semua orang tampak dia pun takut juga. Tapi kalau kambing seekor tu sesatan tu, uzlah lah. Itu kadang-kadang menjadi makanan kepada serigala. Jadi orang yang nak beruzlah ni kena cukup ilmu dululah. Jadi tafaqqah wa'tazil. Berilmulah kamu dulu, baru kamu beruzlah, supaya selamat uzlah kamu, supaya selamat hati kamu daripada bermacam-macam gangguan dan fitnah. Nanti insyaAllah kita sambung balik. Tajuk itu hari ini kita buat sedikit pencerahan saja insyaAllah. Wallahu a'lam. Ada apa-apa soalan? Mungkin